Program satu hari, satu solusi. Alright, kita ada soalan bentuk piawai. Jom kita tengok soalan ni. Ah, soalan ni pakai kalkulator je cikgu. Yes, bagaimana anda menggunakan kalkulator? Okay, sebenarnya boleh pakai kalkulator, boleh pakai manual. Tapi kali ni kita nak tunjuk pakai kalkulator. Okay, so for your information, kalkulator macam biasalah kita on dulu. And then kita tengok. Kita faham tak kegunaan kalkulator ini? Okay, apakah yang dimaksudkan dengan 10 kuasa sekian-sekian ni? Okay, inilah namanya bentuk piawai. Yang mana, okay, saya tulis kat sebelah kanan ni. Bentuk piawai, nombor yang di hadapan ada didarat dengan 10 berkuasa. Betul? Nombor di depan ni mesti antara nombor 1 hingga 9 sahaja. Dia tak boleh lebih, tak boleh kurang. Kuasa ni pula mungkin ada yang positif, ada yang negatif. Terpulang kepada keadaan asalnya. Okay? So, sekarang kita mau tengok ini soalan. Bagaimana mau tekan kalkulator? Juga je tu, tekan kalkulator banyak-banyak ni ke? Contohlah. Kalau awak tak tahu, awak akan tekan macam ni. Kan? 10, lepas tu gigih lah kuasa 7. Tahu tak? Lepas tu dah kalut-kalut, oh, takut tekan answer dulu. Ha kan? Ui banyaknya, oh, takutnya. Lepas tu awak tambah lagi. 5.2 darab 10 kuasa 8. Ha. Oi banyaknya, takutnya lah kan? Tahu tak? Okay. Boleh buat macam tu, tak ada masalah. Okay. Sebenarnya ada lagi cara yang lebih smart. Cewah, smart eh. Okay, apa yang smart tu cikgu? Okay, ini untuk pengetahuan awak, darab 10 ni diwakilkan dengan eksponen dalam kalkulator. EXP. Sampai 10 je tau. 7 ataupun kuasa tu tak ada. Ni pun adalah EXP. So macam mana nak tekan kat kalkulator? Okay, jom. Tengok baik-baik, 2.6 EXP ni, dia akan keluar E saja kat situ. Lepas tu 7. Tu tambah lah. Tambah 5.2. Alah, tertinggal pula point lah. EXP lagi 8. Sama dengan, wah dapatlah 5.4.6 tu. Sama juga kan? Ha, macam jawapan tadi juga. Tapi awak dah jimat dah menekan kalkulator tu. Faham ke faham? InsyaAllah faham. Alhamdulillah. Okay. So dapatlah jawapan ni. Cikgu, takkanlah kita nak salin semua ni. Kau salin dulu nak. Kau salin sekarang. Okay, ada 3. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kau salin sekarang. Kita nak dalam bentuk piawai. Kita kena smart. Smart sungguh. Okay, mari kita smartkan diri kita. Kita mesti tahu kita kena follow style ini. So kita kena pindahkan perpuluhan kita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kenapa cikgu berhenti kat sini? Tak berhenti kat depan lagi. Tak berhenti belakang sikit. Kita mesti nombor 1 hingga 9. So kalau berhenti sini, nombor depan ni adalah 5. Okey kan? Okey lah. Okey. 5.4. 6. Darab berapa? Berapa lompat tadi? Tu yang saya kira tadi. 1, 2, 3. Tu. 6, 7 lah. 8, 10 kuasa lah. 8. Nombor asal dia besar kan? Yes. So, okey ke 8 ni positif? Okey. Yes. Siap. Settle sudah. Okey. Belajar sesuatu? Belajar eh. So, yang kedua ni saya buat tapi saya tak bebel. Faham-faham sendirilah nak fahamkan. Okay. So saya senyap. Saya buat. You all tengok je. Yeay, siap. Okay, saya janji saya senyap kan. So, dah siap. Okay,
Itu saja kali ni. Salam inspirasi, salam kejayaan buat semua. Kalau nak tengok lagi bentuk piawai punya soalan, boleh tengok-tengok video lain. Ataupun tajuk-tajuk lain juga kita ada. Okay, bye-bye. Assalamualaikum.